dapat melonjakkan prestasi dan pencapaian universiti macam kereta api tak ada brek melang di peringkat negara dan antara jalan. Tuan Yang Dipertua, di hujungnya jalan tak bagi jalan, di hujungnya jawablah, di hujungnya kita inginkan ramai ini, di hujungnya kita inginkan sebuah universiti yang menjadikan Terengganu dikenali dengan dua bidang tujuan. Yang pertamanya Akademi Laut yang menjadi rujukan serantau. Yang kedua, di bidang keislaman. One way, tak mau dengar lah, Yang Berhormat Menteri. One way, kami tak mau dengar. Kita sudah bising, apa dah keluar? Kita sudah lah kecau lah, bagilah. Kita laluan Kota Terengganu. Yang mana baca utubah? Kota Terengganu. Kalau yang mana baca utubah boleh lah, ini bukan utubah. Ini kita untuk berbahas. Ini bukan utubah. Tuan Yang Dipertua. Ya, bagilah. Izinkan saya meneruskan. Saya minta. Hasil daripada merging, biasanya mereka akan bersetuju. Terima kasih. Izinkan saya meneruskan, Tuan Dipertua. Tuan Dipertua, minta laluan. Isu tentang peruntukan. Menteri tak beri laluan. Dan duduk dulu. Ya. Menteri, kalau macam tu tak guna kita berbahas. Ada dua perkara yang ini. Saya akan beri. Pasal apa jadikan Menteri di Terengganu sebagai bahan eksperimen? Saya akan berikan jalan. Dia duduk dulu. Kita tidak mempunyai waktu yang banyak. Ya, Berhormat. Dan kita mempunyai 200 lebih isu. Jika saya melayan yang setiap dalam minit kedua, kita akan dapat menyelesaikan dalam tempoh diberikan. Sila duduk, sila ya Muhammad, ya Pak Menteri, yang mana dalam dewan tak payah jawab. Isu tentang peruntukan, pembangunan dan penyelenggaraan institusi pendidikan di bawah KPM merupakan isu yang paling diminati oleh ahli yang berhormat dalam dewan ini. Tidaklah kalau ramai yang tak dalam dewan, yang mana ahli berhormat membangkitkan 89 isu berkaitan peruntukan, pembangunan dan penyelenggaraan institusi pendidikan. Saya akan menjawab isu yang menyentuh perkara dasar. Namun semua perkara lain seperti yang telah dibangkitkan ahli yang berhormat akan diberi bahan dua perkara dasar yang saya Aitam duduklah. Biar saja luar duduklah. Hei Aitam, apa masalah? Biar. Tentulah. Kedua belah pihak sila duduk. Menteri tidak memberi laluan, biarkan menteri teruskan. Menteri cakap sendirilah. Ya. Tak apalah. You pergi Tanjung Biar sajalah. Ayolah, jangan ganggu di sini. Ada orang. Apa? Yang kau bingung di sini. YB bro, YB tak apa. YB Pasemas, YB Arau, YB Kepala Batas, YB Setiu dan YB Tanjung Manis telah membangkitkan isu berkaitan agihan peruntukan. Saya tengok universiti ambil mudah. Menteri ambil mudah. Kalau cakap seseorang tak payah lah kami dengar. Untuk makluman, agihan peruntukan penyelenggara mengikut jenis sekolah telah mengambil kira keperluan sebenar sekolah-sekolah dari segi penyelenggaraan dan naik taraf. Dan 1.6 bilion Aitan, Abu Mat, Aitan tak bagi jalan beri peluang pertimbangan bagi penyaluran peruntukan penyelenggaraan seperti berikut. Ya, dia betul. Jawab, tapi saya ya, betul. Tegur dengan jawapan tu. Kepada skor dalam ini kita pun boleh buat pelaksanaan penyelenggaraan diberikan kepada kerja-kerja pada keselamatan. Bagilah jalan. Menteri tak bagi jalan, Tanjung Karang duduklah. Dengarlah. Aset-aset fizikal maupun fasiliti bangunannya tidak sempurna, tidak berfungsi atau tidak selamat. Selain daripada itu, kerosakan tersebut boleh mendatangkan ancaman dan bahaya sehingga mengakibatkan kecederaan atau kehilangan. Yang Berhormat Menteri, berdasarkan keperluan Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Menteri, nak beri laluan ke tidak? Nak beri laluan ke tidak ni? Nak beri laluan ke tidak? Yang Berhormat Speaker tanya, nak beri laluan ke tidak? Kalau tidak, kita tak ada laluan ni. Soalan ditanya sama ada menteri memberi laluan atau tidak. Kita minta, saya digi 5 minit minta laluan. Kalau kita bagi laluan, kita dah. Saya dah bagi, dah bagi lah. Tuan Yang Dipertua, saya mempunyai 200 lebih. Kalau kita memberikan laluan di setiap 5 minit, saya betul. Kita tidak akan dapat duduk. Menteri tak bagi laluan, duduk. Pada malam ini, faham boleh keluar. Yang diberikan kepada saya adalah 1 jam. Itu syarab lain-lain. Saya terpaksa berdisiplin. Saya terpaksa melakukan disiplin, iaitu membaca setiap persoalan yang telah diberikan. Tapi disiplin termasuk juga menjawab soalan ahli parlimen. Menteri telah menjawab banyak soalan yang perlu dijawab.
Yelah, sila duduklah. Sabar. Betul kan? Dalam dewan tak payah jawab. Kita sabar menunggu di sini dewan, tapi ini bukan sesi bahas. Ini sesi untuk menteri menjawab. Kita dengar dulu. Sebagai kalau orang menteri tak bagi laluan, dengarlah. Kalau menteri tak bagi laluan, dengarlah. Tak faham undang-undang. Untuk sama-sama kita dengar. Yang memadu perkara satu PSP, satu lagi tentang stream. Aitan, tak faham dia, Aitan. Kenapa dia nak, Aitan? Jelutong pun duduk. Semua duduk. Semua duduk. Biarkan menteri teruskan. Banyak soalan yang harus dijawab. Biarkan. Di samping itu, kementerian juga meluluskan peruntukan yang besar di bawah peruntukan pembangunan bagi meneruskan pelaksanaan pembangunan kebangsaan. Gulung-gulung ke Imam Menteri. Sekarang duduklah, duduklah. Kesesuaian untuk tujuan bina baru dan penggantian semula. Kalau jadi gulung-gulung. Terima kasih juga diucapkan kepada YB Pontian. YB Pontian tak ada, dia dah balik. Kita tunggu sini. Okey. Streaming takkan tak boleh jawab. Kedua, untuk parlimen dewan yang mulia ini. Item ganggu speaker, item ganggu. Baik, menteri teruskan. Keutamaan diberikan kepada sekolah yang telah mendapatkan pengetahuan tidak selamat Muhammad daripada pihak Jabatan Kerja Pontian ditandas tadi siap. Dari segi prestasi projek pembangunan semula sekolah daib di seluruh negara pula, sebanyak 534 projek dilaksanakan bagi hingga tahun 2018. Kalau inilah cara, tak boleh tanya soalan. Berapa kita tunggu? 52 buah sekolah telah mendapat sijil perakuan siap kerja. Kalau umat, tak nak bagi jalan. Manakala bakinya sebanyak 82 sekolah masih dalam pelaksanaan. Jumlah projek bagi tahun 2019 pula adalah sebanyak 43 projek. 5 projek dalam fasa perolehan. Selebihnya iaitu 38 projek dalam fasa pembinaan dan dijangka siap di antara Disember 2019 hingga Februari 2020. Tunggulah, ada 200 soalan kan. Menteri, tak boleh macam ni. Menteri ke? Kami sebab perlu. Speaker, berapa mereka? Menteri nak menjawab. Banyak soalan yang harus dijawab. Dengarlah dahulu. Dia kena isu, Tuan Speaker. Okey, bye-bye. Satu isu. Tuan yang dipertua. Dia orang saja nak cari alasan nak balik. Dia betul jawab. Dalam sesi isu berkaitan pembangunan semula sekolah daib di negeri Sarawak telah dibangkitkan oleh kami dah dengar ni. Mereka mengaku, kami dengar. Duduk. Kalau boleh bagi Kuala Terengganu, takkan saya tak boleh. Dan menaik taraf sekolah daib khusus di Sarawak sebanyak 400 juta telah diperuntukkan bagi projek-projek baru dan sambungan di negeri Sarawak. Peruntukkan 50 juta yang tak telah dinyatakan di dalam soalan 2020 bagi projek-projek sambungan akan dibelanjakan untuk kerja-kerja awalan bagi 30 sekolah daerah yang telah dikeluarkan surat setuju terima. Tunggu, tanya PR lah. Manakala bakinya akan dibelanjakan untuk dua lagi projek sekolah daerah. Jogara gua lah. Dalam proses tu sebab rendam nak dihapuskan. Bagi peruntukan projek-projek baru pergi ada tu lagi tak? Itu mereka, Jogara ganggu kami, tak boleh. Saya pun tak boleh dengar apa yang menteri sebutkan. Jadi kalau tak nak dengar, tengok boleh keluar lah. Itu yang bilang. Kelak. The speaker. Saya nak dengar jawapan saja. Standar dewan. Menteri. Ini sesi menjawab. Tan Sri, saya cuma speaker. Saya dah lama dalam dewan. Tak pernah jumpa menteri macam ni. Tak bagi jalan. Malulah dewan kita. Saya dah tanya pasal streaming mulai tahun depan. Apa yang buat menteri? Buat malu ke? Makanan sekolah. Pendidikan lah. Apa kajian ni? Menteri pendidikan. Buat malu saja lah. Pegawai pegawai kat belakang. Saya dah kepala menteri pendidikan. Buat saya jawab lah. Pika, tanya kepala. Tunggu dewan. Tapi saya pernah jadi temalam terbidikan. Memalu kan? Jangan ganggu lah. Merangkumi pembinaan. Kita temalam teri pun boleh jawab lah soalan. Jangan memalukan dewan lah. Sebentar. Baik. Okey, duduk semua. Sabar. Teruskan, Menteri.